Okey, kita nak masak ini. Mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan rempah ni tu. Okey. Rempah empat beradik tu. Masuk juga jintan manis dan jintan putih. Okey. Kita masuk daun kari. Daun kari. Tambah minyak dulu. Kita kawan Islam kalau masak tu kena baca bismillah. Okey, dah meletik-letik tu. Okey, dah bunyi dah tu, kita masukkan minyak. Okey, dah panas dah ni. Kita masukkan tempah tumis. Serai lengkuas, bawang putih, bawang besar, serai semua dimasukkan ke dalam. Okay, lepas tu kita masukkan ayam. Nanti banyak kilang lah. Kilang dari tuan-tuan. Masuk kentang dengan carrot. Okey, kita tutup dulu. Kita masukkan kari. Tak kira lah, kari ikan boleh, kari ayam boleh, kari daging boleh. Kita masuk, kacau rata. Tambah air sikit. Tutup. Cucuk dah lembut ni. Kentang dah okey. Kita masukkan sikit air asam. Air asam ni kita tak boleh masuk awal. Kalau masuk awal nanti kentang tu lambat empuk. Okey. Kalau masuk kemudian. Lepas tu kita masukkan sedap cair.
Kita masukkan tomato, fabric tomato. Okay, masukkan tomato. Tomato kita masukkan garam lah. Cukup rasa garam yang masih hangat. Okay, cukup. Sekali ni dia cukup. Okay, sekali ni dia cukup. Dah cukup dah rasa asam dia, masin dia semua. Okay, cukup lah tu. Okay, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai.